عم تحكيلي كل شي فيكي وانا هسا صافن بكيف جنبي خليكي دنيا بتعطيكي وقتي نسيكي دموع هاليومين خلو عينيكي تعبانة حطي راسك عالمخدة جوا قلبي ما في قدك لونه أبيض هو قلبك ما حدا زيك ربا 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 هي قصة حب والقلب عم بيدور هي فيلم رومانسي شايف في أحلامنا شو ما يصير بيناتنا الحمد لله أنا هسا الآن في ملعب كرة طاولة كرة سلة ومن وراء ملعب كرة قدم ممكن بشوف صار هني كتاك يجي كرة دنيا سنيكرز of course لو أني pintu gate keluar daripada padang so ni tempat dia akan main futsal dia main futsal sini Okay, I'm fi mukhadarah riyadho. So sekarang kita orang dekat female kadang tak tapi makau. Tapi dia orang tak main bola sepak. Sekarang tengah mukhadarah. Sekarang baru je keluar daripada belakang ni. Belakang ni kadang bersama assistant saya which means my videographer. She's really mean lot to me. So sekarang hadarah riadah pun macam nak habis kelas ni. So kita orang pun nak belah dan kita orang pun nak pergi check out tempat lain. Bye. Haziq kuliah tarbiyah. So hasil ain ana fi daerah perbukitan dia. So belakang ni lah tempat kita orang selalu belajar like selalunya kita memang selalu pergi bangunan ni lah so ada kelas kat bangunan ni and kelas ni ada 4 tingkat tapi macam time online ni tak ada lah so online je kan so I really kind of miss and mustak katir-katir kat sini lah bermula my first year and kat sini lah juga and kita ingat lagi waktu tu masa tu my first class is Chinese class and dekat tingkat I guess so memang kind of memorable lah so this is my classes place so okay so kita tengok bangunan lain so ni lah perjalanan kita selalunya pergi ke kuliah adab so kita memang selalu jalan lalu ni lalu jalan ni pathway ni so depan tu kuliah adab so memang rindu sangat moment ni okay jom kita pergi tempat lain pula recess ataupun time break for information memang selalunya kebanyakan student mostly student memang majority makan kat sini lah tapi ada juga makan-makan lain So, rindu juga sebab selalunya memang makan kat sini sebab kadang kalau nak balik rumah pun macam jauh kan so rindu lah juga so jom kita pergi tempat lain pula so الان انا في كليه شريعه دراسات اسلاميه so I don't know more about this space but most of students KPT hantar sini untuk study course ni syariah islamia Universiti Yarmouk so video roh yang markas seluruh kita orang on the way nak pergi markas seluruh sebelah kali ada luar luar ni tu suka luar ni sangat cantik tengok tu cantik kan so tu suka so let's
let's continue this journey to the Markas Luga. ما يقول الناس انت دايما الاساس دبيت كبير من الناس student ajanib lah untuk student ajanib yang banyak datang sini and sebenarnya first time kita ada markas luar kat sini lah and actually it's quite interesting sebab student-student negara lain which means untuk kos-kos ekonomi memang diorang kena naik satu jambatan ni sebab diorang ada satu bangunan baru untuk diorang naik ke stoi. So kita tengok jambatan tu, jom. Paparara hadalla hibbek. Macam apa boleh tarik ni lah, padahal kita sekarang dah rasa ni I'm tequila كل شي فيكي وانا هسون صافن بكيف جنبي خليكي دنيا بتعطيكي وقتي نسيكي دموع هاليومين خلو عينيكي تعبانة حطي راسك so korang boleh solat kat sini. Ini أخيرا شكرا للمشاهدة. Kita dah masuk maktabah. So macam mana maktabah, cantik tak? Basically maktabah ada dalam 3 tingkat macam tu. So memang agak tinggi. Pemandangan sangat cantik kalau tengok daripada atas, daripada dalam. Tengok kan, cantik kan? Allah